Assalamualaikum, hai kenal bersama dengan Nizam. Nizam, sehat tak? Alhamdulillah, sehat. Makin sehat. Kenapa jalan puncak alam? Apa bestnya jalan puncak alam ni? Kalau jalan tu tak berhantu ataupun tidak mendapat story daripada orang-orang lain, dia takkan menjadilah. So basically jalan puncak alam, kita sedia maklum bahawa ramai student dekat situ, ramai pelajar-pelajar yang berkongsi cerita jalan puncak alam. Ada je banyak jalan lain, jalan yang lagi seram. Tapi kenapa jalan puncak alam adalah adalah sebab dia, korang kena tengok. Kita ada dengar dakwaan Nizam dah keluar daripada MIG. Yang tu boleh tak share sikit, betul ke tak ke sebenarnya? Satu berita yang betul lah. Nizam sekarang adalah freelance, tidak di bawah mana-mana company. Nizam keluar MIG dengan cara elok. Nizam sekarang rasa yakin lah kalau bergerak sendiri lagi senang ke, ataupun sebelum ni macam agak menyusahkan sebenarnya sebab under management. So diorang kena tetapkan itu ini. So bila nak pergi ke tempat lain macam agak susah ke, macam mana tu sebenarnya? Sebelum ni dengan MIG lagi mudah sebenarnya. Maksudnya job ada MIG kadang ada disediakan, bila production luar nak panggil kita berlakon, kita ada management artist atau talent manager yang akan deal dengan diorang. Tapi bila Nizam gerak sendiri, Nizam akui sangat susah sikit, tapi itu yang Nizam nak. Walaupun susah, kita buat, kita feel tu lain lah. Sama bila kita nak mengharap pada orang kan. So sekarang Nizam cuba ambil inisiatif untuk bergerak sendiri dan kenal dengan seramai orang yang boleh Nizam kenal lah.